Terima kasih Dato' Yang Di-Pertua Saya menyambut baik pembentangan Belanjawan Madani ke-4 yang bertimakan Belanjawan Rakyat. Perkara pertama yang saya nak sentuh ialah kedudukan fiskal negara. Dalam merangka apa-apa belanjawan, kita harus mempaksikan kepada realiti. Dan ini adalah realiti-realiti yang Malaysia menghadapi kini. Pertama, bahawa kedudukan fiskal bagi Malaysia telah lama berada pada paras defisit sejak daripada krisis kewangan Asia pada 1998 dan terus berkembang susulan krisis kewangan global pada 2009 dan juga pandemik covid lalu memakan reserve negara selain menyumbang kepada hutang negara kepada paras yang tidak terkawang. Kedua, bahawa pentas geoekonomi dan geopolitik dunia kini semakin meruncing lalu memperhebatkan badai ketidaktentuan ekonomi dunia pada masa yang sama mendedahkan ekonomi nasional kepada kemelesetan. Maka sesuai dengan aspirasi kerajaan madani untuk menempatkan semula negara ini menjadi antara peneraju ekonomi Asia. Kerajaan di bawah pimpinan yang Muhammad Tambun telah mengendapi realiti kini untuk memberi keutamaan kepada mengemaskan kedudukan fiskal negara melalui pelbagai langkah untuk menaikkan hasil dan mengurangkan beban subsidi. Oleh itu, saya menyambut baik pelanjawan 2026 yang dibentangkan berteraskan kepada prinsip mengemaskan kedudukan fiskal negara melalui tekad satu meluluh tata kelola baik dan menumpukan kepada pembinaan kecekapan fiskal menutup ruang ketirisan serta memperkuatkan institusi negara pada masa yang sama saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada kerajaan madani atas langkah berani dan strategik yang diambil untuk menstabilkan kedudukan kewangan negara sekaligus memperlihatkan komitmen jelas terhadap penyatuan fiskal yang mampan dan berdisiplin. Hasil kadar defisit kini telah berkurang secara beringkat kepada 4.1% pada tahun 2024 dan disasarkan menurun lagi kepada 3.8% pada tahun 2025. Ini merupakan satu anjakan struktur yang signifikan menandakan bahawa ekonomi negara semakin berdaya tahan dan tidak lagi terlalu bergantung kepada sumber yang mudah berubah. Lebih membanggakan apa bila mengambil kira langkah mengurangkan defisit fiskal ini telah dilakukan sejajar dengan langkah meningkatkan pelindungan sosial terutamanya bagi kumpulan rentang melalui inisiatif seperti sara, STA subsidi bersasar dan sebagainya. Hal ini adalah perlu bagi melindungi keperluan kumpulan yang muda terjejas daripada kejutan ekonomi dan pada masa yang sama memastikan bahawa pertumbuhan ekonomi negara dapat dijalankan secara terangkum sesuai dengan aspirasi ekonomi madani untuk meningkatkan lantai dan meningkit meninggikan siling untuk semua lapisan masyarakat. Perkara kedua ialah program latihan cikman negara PLKN 3.0. Pada masa yang sama, saya juga menyambut baik langkah kerajaan untuk menumpukan subsektor pelajaran dan latihan yang telah menerima peruntukan tertinggi berjumlah RM14.4 4.5 bilion daripada pelanjaan pembangunan sektor sosial sejajar dengan hasrat kerajaan untuk menumpukan segala usaha bagi membangunkan modal insan. Sesuai dengan hasrat ini, program latihan kemahiran negara juga akan diperkukuh melalui suntikan dana sebanyak ringgit Malaysia 250 juta yang menumpukan kepada tiga modul utama kenegaraan, kepimpinan dan latihan asas ketentera ketiga-tiga bertujuan menyemai semangat patriotisme, disiplin dan tanggungjawab kenegaraan dalam kalangan belia saya berpandangan bahawa PLKN 3.0 perlu diperluaskan bukan hanya dari sudut latihan fizikal tetapi juga dari aspek memupukan keharmonian sosial dan kefahaman budaya melalui modul interaksi rentas budaya, dialog, sensitiviti antara agama serta aktiviti komuniti pelbagai kaum. Benar majoriti kita bergaul dan berhubung baik sesama kaum-kaum yang berbeza di Malaysia sesuai dengan kehidupan Malaysia yang mencirikan masyarakat majmuk. Akan tetapi, kajian yang telah dijalankan oleh Merdeka Center telah mendapati bahawa interaksi tersebut kebanyakannya masih bersifat ringan dan pemukaan. Hakikat tahap kepercayaan antara kaum masih rendah dengan masyarakat Melayu hanya mencatat kepercayaan sekitar 57% terhadap kaum Cina dan 53% terhadap kaum India. Oleh demikian saya ingin bertanya kepada pihak kerajaan satu apakah komposisi peserta dipercahkan kepada kaum bagi siri PLKN bagi tahun 2024 dan 2025. Kedua bagi memastikan bahawa matlamat perpaduan nasional ini benar-benar dapat dicapai adakah kerajaan bersetuju agar sebahagian daripada dana PLKN diperuntukkan untuk latihan khas kepada jurulatih dan fasilitator PLKN supaya mereka dilengkapi dengan pengetahuan dan kemahiran berkaitan perpaduan nasional, sensitiviti budaya dan psikologi belia. Perkara yang ketiga ialah apa ramai daripada dewan ini telah menyentuh isu buli, rogo dan pembunuhan di sekolah. Pembicaraan soal jati diri anak bangsa negara ini dikejutkan baru-baru ini mengenai kes rogo yang membabitkan beberapa pelajar lelaki tingkatan 5 terhadap seorang pelajar tingkatan 3. Kes ini bukanlah sekadar satu kes insiden yang terpencil akan tetapinya sebenar mencerminkan suatu gejala sosial yang semakin membimbangkan dalam kalangan pelajar kita. Sejak tahun 2015, berbagai kajian yang telah dikeluarkan telah pun merumuskan bahawa insiden gangguan seksual di institusi pendidikan telah menunjukkan tren peningkatan dari tahun ke tahun. Dengan izin, this heinous act of theirs is not born out of a void. Karena yang melakukan perkara terkutuk ini sudah tentu tidak akan reti melakukan perbuatan sebegitu tanpa pengaruh daripada persekitaran mereka daripada jenaka yang berunsur lucah sudah dianggap sebagai hal yang biasa sehinggalah perbuatan perbuatan catcalling yang sum, sudah dinormalisasikan secara perlahan perkara ini berkembang lalu membentuk tingkah laku yang berupaya upaya melaksanakan gangguan dan jenayah yang lebih serius Selain, saya so, ada satu Ya, saya ada masa. kalau ada masa, nanti saya bagi maka dengan itu saya berpandangan bahawa pihak kementerian perlulah mengambil langkah yang jauh lebih proaktif dan holistik dalam membentukkan gejala ini supaya kes terkutuk yang terjadi baru-baru ini boleh dicegah. Perkara yang lain ialah tentang sistem kemasukan universiti UPU online. Di kesempatan yang sama saya juga ingin menyentuh isu berkenalan UPU online dan keadilan dalam proses kemasukan ke universiti awam. Kita sedia maklum sejak penubuhan Universiti Malaya pada 1949 dan Universiti Kebangsaan Malaysia 1970 matlamat bagi penubuhannya masih kekal sama iaitu untuk membuka ruang kepada anak tempatan daripada semua lapisan masyarakat tanpa mengira bangsa agama maupun status ekonomi agar dapat keluar dari kitaran kemiskinan lalu membina masa depan yang lebih cerah Justru itu saya percaya bahawa sistem kemasukan universiti awam yang kini diurus melalui UPU online haruslah mencerminkan matlamat asal ini iaitu untuk memberi peluang yang seksama, telus dan berdasarkan kepada merit dalam menguruskan hal ini. Saya mengambil maklum akan formula dan cara pengira yang digunakan pakai oleh pihak UPU bagi menilai prestasi seorang calon serta langkah diambil pihak UPU dalam memastikan bahawa pemilihan calon bagi kemasukan universiti awam dilakukan secara tertib dan berdasarkan merit. Namun berdasarkan rumusan beberapa badan pemikir, masih terdapat beberapa kelemahan yang boleh ditambah baik dari segi pengurusan UPU dan proses pengkiraan merit bagi Kemasukan universiti seperti ini, saya ada satu cadangan alternatif untuk mengadakan pembaruan sistem kemasukan universiti selain dari apa yang sedang dilakukan. Saya ingin mencadangkan satu penyelesaian alternatif itu, hakikatnya sistem kemasukan ke universiti awam di Malaysia pada masa ini tidak benar-benar berasaskan merit. Sejauh Tinggi Persekolahan Malaysia, STPM merupakan program dua tahun yang dinilai melalui pemeriksaan kebangsaan yang dikendali secara luaran. Manakala program matrikulasi ialah khusus satu tahun dengan syllabus yang lebih sempit serta dinilai secara dalaman. Oleh itu adalah tidak adil untuk menyamakan kedua-dua puriksaan seolah-olah mempunyai tahap kesukaran dan standard yang sama. Pelajar daripada kedua-dua aliran ini bersaing untuk jumlah tempat universiti yang terhad. Namun ibaratnya seorang berlari dalam perlumbaan 100 meter manakala seorang lain lagi hanya berlari 80 meter. Menambah bilangan tempat di universiti Universiti Awam bukanlah penyelesaian yang mampan. Tempat yang ada tidak akan pernah mencukupi untuk semua. Persaingan adalah sesuatu yang tidak dapat dielakkan. Tetapi persaingan itu mesti adil dan diadakan di atas padang yang sama dengan izin of level playing field. Setiap pemohon perlu bersaing dalam perlumbaan yang sama. Di bawah satu sistem pemeriksaan yang seragam hanya dengan cara ini kita dapat menjamin keadilan serta memulihkan keyakinan masyarakat terhadap sistem pendidikan kita jika tidak mereka yang gagal selayang akan... boleh tanya sikit selayang hululangat yes yo selayang isu BBR ni buli bunuh dan rogol ni saya nampak kita menyalahkan kepada Yang Berhormat Menteri saya rasa tak adil untuk kita menyalahkan kepada yang menteri. Kalau ikut isu ni, kita pun tak nak. Isu BBR ni berlaku maksudnya. Jadi saya nak menyatakan di sini. Saya nak tanya pandangan daripada yang Muhammad selayang ni maksudnya. Peranan masyarakat. Peranan ibu bapa. Peranan keluarga. Peranan rakan sebaya maksudnya. Mungkin ada salahnya sikit di pihak kementerian. Dan salah juga mungkin ada di pihak kita ni. Jadi pada saya kalau kita nak menyalahkan semuanya kepada menteri pendidikan. Saya rasa tak wajarlah. Tanggungjawab harus kita ambil bersama sebab anak-anak kita ni para pelajar ini adalah merupakan generasi yang akan menjadi pewaris kepada kepimpinan negara jadi saya minta pandangan daripada Yang Berhormat Selayang terima kasih Yang Berhormat Selayang saya setuju dengan bahkan uh, saya bahawa ini adalah tanggungjawab semua pihak tetapi kerajaan melalui kementerian perlu mengambil inisiatif untuk cegahkan perkara ini saya teruskan dengan uh, ucapan saya tentang persaingan yang saya berkata kalau kita tidak ada persaingan yang adil mereka yang gagal akan merasa seolah-olah masa depan mereka dinafikan perasaan uh, tidak puas hati akan menimbulkan rasa benci dan perpecahan dengan izin resentment we can have disappointment when there is a fair competition and we lose but when we feel that it is not fair then it arises resentment and resentment is bad for our society akan membawa kesan buruk kepada masyarakat kita sekian terima kasih saya menyokong belanjawan 2026 di majlis yang berbahagia selayan begitu saya pergilakan yang berhormat rentau panjang